Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ajma'in amma ba' Yang dihormati Ustaz Syafiq penerbit rancangan Tafaqquh fid Din Radio Ikim, yang dihormati para pendengar Radio Ikim yang setia. Insyaallah hari ini kita meneruskan perbahasan atau pembacaan kitab uh, Al Fiqhul Akbar karya Imam Abu Hanifah dalam bidang tauhid ataupun akidah. Kita selesai membahaskan persoalan qada dan qadar dan umumnya dengan selesainya perbahasan itu kita selesai boleh dikatakan keseluruhan perbahasan tentang ketuhanan dalam uh, kitab ini dalam uh, dalam teks yang berikutnya kita akan bahaskan isu-isu lain walaupun nanti ada juga diselitkan kenyataan-kenyataan yang berkait dengan ketuhanan namun secara dasarnya persoalan pokok yang berkaitan dengan Tuhan tentang mengisbatkan kewujudannya, tentang sifat-sifatnya, tentang kepentingan beriman kepadanya, perbuatannya, tentang qadar-qadar, perbuatan hamba dan kaitannya dengan ketentuan Allah SWT, kehendaknya dan sebagainya, itu telah kita bahaskan. Dan dalam teks yang seterusnya, kita akan membaca kupasan ataupun pandangan ataupun huraian Imam Abu Hanifah berkenaan dengan akidah kenabian yang merupakan satu lagi bahagian perbahasan akidah yang penting dalam Islam. Sebenarnya kita dah huraikan di awal permulaan siri ini dulu. Akidah itu dilihat, dibahagikan oleh uh, ahli sunnah wal jamaah kepada tiga perbahasan iaitu ketuhanan, kenabian dan asam as iyat. Perkara-perkara yang melibatkan alam gaib. Imam Abu Hanifah menyebut wal anbiya ukut wal anbiya wa alaihim salatu wassalam kulluhum munzihun al sagha'ir wal kaba'ir wal kufr wal qabaih wa qad kanat minhum zallat wa khataya tas ini bermaksud dan para nabi keseluruhan para anbiya alaihi wassalam kesemuanya munzihun anis sagair mereka ini suci dengan maksud maksum terpelihara daripada melakukan segala dosa as dosa-dosa kecil wal kabair dosa-dosa besar wal kufru apakah ap, wal kufri apakah apatah lagi kekufuran me, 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 terlibat dengan kekufuran wal qabaeh dan uh, tindakan ataupun aktiviti-aktiviti yang tercela di sini kita lihat kalau <coughs> sebenarnya yang saya sebut tadi sebelum kita menguraikan teks ini secara khusus kita tahu bahawa perbahasan tentang kenabian ataupun nabi dan kenabian itu merupakan bahagian yang utama dalam akidah selepas perbahasan tentang ketuhanan ia juga kita sebagaimana kita tahu merupakan satu daripada rukun iman yang enam iaitu percaya kepada nabi dan agak mendasar juga kedudukan atau kaitan beriman kepada Allah dan beriman kepada nabi itu. Kedudukan nabi dan kenabian itu dalam hubungannya dengan Tuhan dan ketuhanan. Kita tahu dalam akidah dalam Islam syahadah itu sendiri Penyaksian seseorang yang ingin mengisytiharkan keislaman dia Atau keimanan dia kepada Islam Ketundukan dia kepada Islam itu ialah Mesti mengungkapkan syahadah Yang merangkum kedua bahagian ini Pertama mengakui, mengiktiraf, ber, mentasdikkan, membenarkan bahawa Tiada Tuhan melainkan Allah La ilaha illallah Dan yang keduanya adalah dia juga Mengimani, mentasdikkan bahawa anna Muhammad Rasulullah bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah pesuruh Allah dia tak akan jadi muslim dia tak akan dia tak akan jadi mukmin dengan hanya mengungkapkan satu daripada kedua ini mengiktiraf bahawa tiada tuhan melainkan Allah sahaja dan menafikan ataupun tidak mengiktiraf tentang kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun mengiktirafkan Nabi saja dan tidak mengiktirafkan Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai tuhan yang tiada Tuhan bagi eh, selain padanya itu tidak akan menjadikan seorang itu mukmin. Jadi hubungan di antara beriman kepada Allah dengan beriman kepada Rasul itu begitu rapat sehingga kan ia dijadikan syarat utama rukun utama seseorang itu menjadi muslim mukmin. Kan kita tahu dalam rukun Islam yang pertama adalah bersyahadah. Jadi, oleh itu kita tahu di sini pentingnya meyakini tentang kenabian dalam, dan dalam konteks kita umat Islam sekarang mengiktiraf bahawa Nabi Muhammad SAW itu adalah Nabi yang terakhir, Nabi yang diutuskan oleh Allah SWT. Akhir-akhir ini kita dengar isu bagaimana setengah umat Islam yang mungkin keliru, yang, pas, yang terkeliru tentang kedudukan Nabi Muhammad ini dalam konteks Islam, mempertikaikan hadis-hadis beliau bahkan mempertikaikan kedudukan pengiktirafan atau pengucapan, pengikraran tentang kenabian Nabi Muhammad SAW itu dalam syahadah. ini ini antara perkara yang yang sebenarnya berkait rapat dengan persoalan kenabian ini. Apakah orang yang macam ni, orang yang menyatakan kenyataan sebegini, mereka faham tentang akidah berkaitan kenabian. Mereka fahamkah dan apakah kedudukan Nabi SAW dalam hubungannya dengan Allah SWT. Mereka sedar tak bahawa Nabi SAW itu merupakan sesuatu yang penting dalam akidah Islam. Bahkan Nabi sebagai pesuruh yang yang diutuskan, yang mana wahyu disampaikan melalui dia, yang mana dia telah menyampaikan agama itu kepada manusia. Kedudukan itu apakah mereka sedar tentang kesedemikian atau tidak? Jadi mempertikaikan tentang perlu pentingnya mengiktiraf, memperakui, mengikrar tentang kenabian Nabi SAW dalam syahadah itu, ini adalah suatu perkara yang jelas menampakkan kekeliruan dan mungkin boleh membawa kepada kekufuran jika kita menafikan hal itu. Sebab akhirnya kita tahu dalam konteks agama lain yang tidak diiktiraf oleh Allah SWT, misalnya penganut agama Kristian atau Yahudi, mereka mengiktiraf Nabi Musa dan Nabi Isa tetapi tidak mengiktiraf Nabi Muhammad dan mereka tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Muslim. Jadi kalau kita juga tidak mengiktiraf Nabi Muhammad SAW, maka kita termasuk dalam golongan yang sama dengan golongan-golongan tersebut kerana menafikan sebahagian utama daripada syahadah yang diiktiraf tegaskan dalam rukun Islam itu ya. Jadi di situ kita nampak pentingnya perbahasan tentang Nabi dan kenabian ini. Penting juga kita mencintai Nabi. Kerana ia berkait langsung dengan keyakinan dan kecintaan kepada Allah SWT. Kita dengar. Qul in kuntum tuhibbuna fattabi'uni yuhibbukumullah. Sekiranya kamu beriman kepada Allah, maka ikutilah aku. Contohilah aku, amalkanlah apa yang disarankan oleh Nabi, nescaya Allah SWT akan yuhibbukumullah mencintai kamu. Jadi kaitan mentaati, mencintai, mencontohi Rasulullah, Rasulullah SAW itu amat penting kerana ia terkait ataupun tergantung padanya kecintaan Allah, keredaan Allah kepada kita. Ini di samping kita lihat juga dalam Islam bagaimana tunduk cintakan kepada Nabi itu adalah suatu suruhan. Bukan sebagai, sebagai suatu yang yang direk-rekakan oleh umat Islam. Bukan sesuatu yang uh, sengaja nak dibuat-buat. Tapi itu adalah sebahagian daripada suruhan Allah SWT. Supaya umat Islam mencintai, mencontohi, menjadikan Rasulullah SAW itu kuduah. Bagi setiap aktiviti kehidupan mereka. Jadi ini antara perkara-perkara yang penting. Dan biasanya kalau kita bahaskan dalam uh, perbahasan akidah Persoalan tentang kenabian ini Dibahaskan dalam pelbagai isu Ataupun terdapat banyak isu yang yang berkait dengan kenabian ini Antaranya tentang apakah kebangkitan Rasulullah SAW ini, Ataupun kebangkitan Rasul secara umumnya oleh Allah SWT itu Apa statusnya, apakah ia sesuatu yang harus Apakah ia sesuatu yang wajib Apakah ia sesuatu yang mustahil ini kita boleh lihat dalam kitab akidah dalam perasaan akidah golongan uh, uh, mazhab ahli sunnah wal jamaah mazhab kita mengatakan bahawa kebangkitan rasul itu adalah sesuatu yang harus bagi Allah. Manakala golongan Mu'tazilah dia mengatakan bahawa wajib bagi Allah mengutuskan rasul. Dan golongan Barahimah salah satu mazhab dalam agama Hindu mengatakan mustahil Allah mengutuskan rasul itu dan isu ini dibahaskan dan kita tahu bahawa tiada sesuatu yang mustahil bagi Allah dan tiada sesuatu yang boleh mewajibkan Allah dan secara umumnya kita boleh faham sedemikian bahawa tak mungkin uh, sesuatu itu wajib kata Allah siapa yang lebih berkuasa siapa yang lebih berhak selain daripada Allah untuk mewajibkan dia melakukan sesuatu sebab itu ahli sunnah wal jamaah tidak mengatakan bahawa perutusan Nabi SAW itu sebagai sesuatu yang wajib bagi Allah. Begitu juga kita tidak setuju dengan golongan <coughs> barahimah ataupun mazhab dalam agama Hindu tadi. Yang mengatakan mustahil bagi Allah mengutuskan Rasul. Sebab tiada sesuatu yang mustahil bagi Allah SWT. Allah berhak melaku dan tidak melakukan sesuatu. Dan tiada kuasa yang lebih besar daripada yang lebih kuat daripadanya untuk mewajibkan dia melakukan sesuatu ataupun menahan dia daripada melakukan sesuatu. Sebab itu ahli sunnah jamaah dalam dalam konteks ini mengatakan bahawa kebangkitan perutusan Rasul SAW oleh Allah SWT adalah sesuatu yang harus. Allah boleh dan Allah Allah boleh mengutuskan dan Allah juga boleh untuk tidak mengutuskan. Itu hukum pada hakikat perutusan ataupun uh, kebangkitan uh, Rasul SAW kepada manusia juga dibahaskan dalam perbahasan kenabian ini tentang dalil kenabian dan ini melibatkan tentang persoalan mukjizat, apakah itu mukjizat, bagaimana mukjizat itu mengisbatkan tentang kenabian seorang nabi. kan? Dan di situ juga dibahas tentang hubungan di antara mukjizat dengan karamah para wali dan sebagainya. Juga dibahaskan tentang sifat dan misi seseorang nabi itu diutuskan bermula daripada Nabi Adam sehinggalah kepada Nabi Muhammad SAW Apakah sifat-sifat utama yang wajib bagi seseorang Nabi Dan dalam konteks kita ahli sunnah jamaah Dinyatakan empat sifat wajib bagi seseorang Nabi Iaitu As-sidq, sifat benar Maknanya Rasulullah SAW itu sentiasa benar Dalam percakapan, perbuatan dan sebagainya Dan dia tidak dusta Dia tidak bohong Lawan kepada benar Sifat yang kedua, semua para para pengambiak itu bersifat amanah. Dia tidak mengkhianati amanah dalam menyampaikan segala tanggungjawab, amanah dalam menyampaikan segala ajaran yang diajarkan ataupun yang diamanahkan kepada mereka untuk disampaikan kepada manusia dan tidak akan mengkhianati tugas ataupun amanah tersebut. Sifat yang ketiga, tabligh iaitu menyampaikan di mana Rasulullah para Ambia tidak akan menyembunyikan satu pun daripada ajaran ataupun wahyu yang Allah Subhanahu taala turunkan kepada mereka untuk disampaikan kepada umat manusia. Dan lawan kepada tabligh itu menyembunyikan, menyembunyikan ajaran, wahyu dan sebagainya, menyampaikan sebahagian dan menyembunyikan sebahagian misalnya. Ini ini semua ini ada ada dibahaskan dalam perbahasan akidah dan ada uh, latar belakangnya kerana ada di sana golongan-golongan tertentu yang mendakwa yang menuduh bahawa nabi menyembunyikan ajaran-ajaran yang diwahyukan kepada mereka dan tidak menyampaikan kesemuanya. Sifat yang keempat ialah sifat fatanah iaitu bijaksana dan bukan bodoh. Kerana bagaimana seorang yang bodoh mampu menanggung tanggungjawab dakwah, tanggungjawab menyampaikan Bahkan tanggungjawab untuk memahami wahyu dan menyampaikan wahyu itu balik kepada umat Islam itu sendiri, ataupun umat manusia. Jadi keempat-empat sifat ini adalah sifat-sifat yang sempurna bagi seorang nabi yang kita perlu meyakini bahawa setiap nabi mempunyai sifat-sifat sebegini. Kenyataan ataupun kritikan ataupun tohmahan golong-golongan tertentu khususnya orang Orientalis ataupun masyarakat-masyarakat yang jahil tentang Nabi yang mendakwa atau mentohmah sifat-sifat yang sebalik daripada sifat ini menunjukkan bahawa pertama sekali mereka jahil tentang agama dan dengan pegangan yang sedemikian boleh mencacatkan keimanan dan keakidah mereka tentang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu juga dalam isu perbahasan tentang kenabian ini juga dibahaskan tentang kedudukan beriman kepada Nabi Apakah pentingnya, apakah kelukannya macam saya uraikan tadi dalam bab <coughs> uh, syahadah. Mestilah lengkap syahadah tentang Tuhan dan syahadah tentang Nabi Muhammad SAW sebagai pesuruh Allah SWT. Berkait dengan perbahasan tentang kenabiannya juga adalah hak Nabi ke atas umat Islam. Apa yang kita perlu lakukan dalam konteks kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW. Bagaimana kita perlu menghormati nabi menyanjungi nabi menjaga mempertahankan marwah ataupun hakikat kenabian itu begitu juga para ahli keluarganya para sahabatnya dan sebagainya ini adalah antara hak-hak yang perlu umat Islam jaga dalam konteks imannya kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga para nabi yang lain kerana semua itu menampakkan ataupun secara jelas terangkum di bawah perbahasan iman kita kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang merupakan satu daripada rukun iman yang sabit dalam agama Islam. Itu secara ringkas saya saya sebutkan tentang perkara-perkara yang perlu kita faham apabila kita cuba nak mempelajari tentang persoalan kenabian ini dan insya-Allah uh, kita perlu Berusaha mempelajari <coughs> kesemua itu, memahami dan mempunyai pegangan yang jelas dan yakin tentang kesemua itu. <coughs> Berbalik kepada teks <coughs> Abu Hanifah di sini, Abu Hanifah menyebut: "Wal ambiyau alaihi musta'alaat wasallam kulluhum munzihuna anis sawa'ir wal kabair wal kufu wal qaba'ih. Para Nabi, para Nabi alaihi <coughs> musta'alaat semuanya suci, semuanya terjaga. Daripada segala dosa kecil, besar, kekufuran dan perbuatan-perbuatan yang buruk, qaba'ih. Penegasan di sini ialah tentang konsep maksum para ambia itu. Konsep maksum. Maksum ini maksudnya dia terjaga, dia terpelihara daripada melakukan segala dosa-dosa tadi. Ulama' ada bahaskan apakah bentuk penjagaan ini. Kan? <tuh> Apakah penjagaan itu memang Allah wujudkan dalam fitrah Nabi itu memang dia tidak sukakan uh, melakukan maksiat ataupun dosa. Ataupun Allah jaga, Allah kawal dia daripada terlibat dengan sebarang aktiviti yang boleh membawa kepada dosa. Apapun bentuk yang berlaku, tapi kita perlu yakin bahawa semua para ambiak mereka adalah maksum mereka ada terjaga dan konsep maksum ini hanyalah khas kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja kepada para anbiya saja para nabi saja ini penting sebab kita lihat dalam wacana berkaitan dengan syiah ada dakwaan-dakwaan sesetengah daripada mereka yang mengatakan bahawa para imam mereka juga maksum ini bergantung kepada apakah yang mereka maksudkan dengan maksum kalau mereka maksudkan dengan maksum itu sebagai apa yang berlaku pada Nabi SAW itu nyata uh, menyanggahi akidah Islam dan kita perlu menolaknya. Sebab sifat maksum hanyalah khas kepada para ambiak sahaja. Itu yang membezakan antara Nabi dan orang lainnya. Nabi dan selain daripada Nabi. Jadi maksud maksum tadi suci dan terjaga daripada melakukan dosa para nabi maksum semua para anbiya maksum sebelum dan selepas menjadi nabi ini pun juga satu perkara yang kadang-kadang orang terkeliru dengan menyangka bahawa seseorang itu sebelum dibangkitkan sebagai nabi dia hanyalah seperti manusia biasa yang mungkin tersilap yang mungkin <coughs> terpengaruh melakukan dosa-dosa sebagaimana orang lain juga kenyataan ataupun fahaman itu jelas menyeleweng kerana nabi para anbiya kesemuanya adalah maksum sebelum dan selepas dibangkitkan menjadi nabi sallallahu ini pandangan ahli sunnah wal jamaah dan apa yang apa yang dikatakan sebagai dosa kecil dosa besar kekufuran qabaih itu dibahaskan kita tahu apakah yang dikatakan sebagai dosa kecil dan dosa besar iaitu semua jenis kemaksiatan. Bila Abu Hanifah menyebut, Kulluhum, kesemua daripada mereka, iaitu kesemua daripada ambiak itu, suci daripada dosa kecil dan dosa besar, maksudnya, dia suci daripada sebarang bentuk maksiat. Sama ada sebelum ataupun selepas mereka dibangkitkan menjadi Rasul. Sebelum mereka dipilih menjadi Rasul dan juga selepas mereka dipilih menjadi Rasul. <tuh> Apatah lagi daripada kekufuran. Kulluhum munzihun anisagair wal kabair wal kufri. Kekufuran apatah lagi. Sedangkan dosa kecil dan dosa besar pun dia terpelihara. Kekufuran itu sendiri adalah akbarul kabair. Ia adalah suatu dosa besar yang paling besar. Pastinya uh, mereka juga maksum. Mereka juga munzihun. Munazihun. Mereka juga ter pelihara dan apa yang disebut sebagai qaba'ih, semua fawahish, semua perbuatan ataupun aktiviti-aktiviti yang jelek, aktiviti-aktiviti yang merosakkan dan ia dibahaskan oleh ulama sebagai satu daripada uh, kategori yang lebih khusus berbanding dengan kabair itu. Fawahish itu suatu kategori yang lebih khusus di bawah kategori kabair. Dan ini disebut antaranya contoh membunuh, berzina, mencuri, menuduh dengan tuduhan-tuduhan yang tidak benar, memfitnah, jeher makan memakan apa mengambil uh, riba, makan harta anak yatim, melakukan kezaliman dan sebagainya. Ini adalah bentuk-bentuk ataupun kategori ataupun contoh-contoh al-fawah, uh, al-qaba'ih ataupun al-fawahish. Jadi Al-Anbiya alaihi salatu wassalam kulluhum munazzihun anil sagha'ir wal kaba'ir wal kufru wal kabaih Para anbiya, para nabi semuanya suci, terjaga, terpelihara daripada semua bentuk-bentuk maksiat, dosa, dosa kecil, dosa besar, kekufuran dan kaba'ih itu. Kemudian Abu Hanifah menyebut waqad kanat minhum zallat wa khataya. Ada di antara mereka yang terlibat dengan apa yang disebut apa yang dikategorikan sebagai zallat zallat wa khataya dia lebih kurang sama maknanya kesilapan yang dilakukan bukan dengan sengaja kesilapan yang tidak mencapai ke tahap dosa kesilapan yang tidak mencapai kepada tahap maksiat zallat wa khataya kesilapan-kesilapan itu ini kalau lihat dalam perbahasan dalam karya-karya yang menyyarahkan uh, kitab Abu Hanifah ini sama ada oleh, oleh Imam Al-Marginani ataupun uh, Mula, uh, Imam Mulla Ali Qari dia merujuk ataupun dia memberi contoh seperti kes Nabi uh, Adam ketika dia memakan buah larangan di dalam syurga ataupun kes Nabi Musa yang mem memukul dan membunuh pemuda Qibti pada masanya. Kejadian itu tidak dilihat sebagai maksiat, tidak dilihat sebagai kabair kufur wal, wal kerana ia termasuk dalam zallat wal khataya di mana perbuatan itu dilakukan tanpa sengaja, tanpa qasad kerana kesilapan-kesilapan tertentu dan juga kerana hikmah-hikmah tertentu yang Allah aturkan kepada mereka. Jadi perlakuan perkara-perkara sebegini adalah bukan secara yang disengajakan atau secara sedar. Namun ia berlaku, ia dilakukan secara tidak sengaja dan lupa ataupun lalai. ini selaras dengan dengan sifat kemanusiaan para nabi itu. Dia terdedah kepada perkara-perkara yang sebegini dan kesilapan-kesilapan ini dijaga oleh Allah SWT sehingga kan dia tidak terlibat dalam perkara-perkara yang boleh mencacatkan kredibiliti para nabi, para anbiya kerana kesilapan-kesilapan ini disebut sebagai zallat wa khataya, suatu tindakan yang berlaku tanpa disengajakan. Namun orang kata kalau itu sifatnya, kalau itu hakikatnya, kenapa para anbiya itu <coughs> digambarkan akhirnya menyesal, bertaubat macam Nabi Adam apabila ditemakan kan dia memohon istighfar, bertaubat kepada Allah SWT. Ini dibahaskan oleh para ulama kerana kedudukan dan ketinggian makam para nabi itu sendiri, kerana kesilapan-kesilapan yang kecil sebegini mungkin kecil bagi kita, tetapi bagi para anbiya yang sedemikian tinggi kedudukan dan makam mereka itu adalah suatu benda yang dianggap sebagai besar. dan sebab itulah mereka memohon keampunan daripada Allah SWT dan Allah mengampunkan. Jadi apa yang penting uh, kupasan ataupun kenyataan Abu Hanifah di sini merujuk kepada kesilapan-kesilapan yang ataupun perkara-perkara uh, <coughs> yang tidak melibatkan dosa ataupun perkara-perkara yang boleh membawa dosa dan tidak juga termasuk dalam kategori yang boleh disebut sebagai maksiat. Maknanya ini bukan suatu kenyataan yang bercanggah dengan apa yang disebut sebelum itu yang mengatakan bahawa setiap para ambia itu, setiap para nabi itu munazihun anis maksum terjaga daripada dosa-dosa, maksiat, kekufuran dan sebagainya. Dan di sini dinyatakan bahawa setengah daripada nabi itu terlibat dengan kesilapan-kesilapan ini. Jadi kedua-dua itu dibahas dan di, dihuraikan, dianalisis oleh para ulama. Ternyata bahawa apa yang dimaksudkan sebagai maksum tadi daripada suatu perkara yang jelas dosa, maksiat dan sebagainya manakala uh, berlakunya sesuatu yang dilakukan secara tak disedari ataupun terlupa dan sebagainya ini, ini termasuk dalam kategori yang bukan dosa kategori yang bukan sesuatu yang boleh uh, di, me, me, mengaitkan para ambil itu dengan maksiat yang akhirnya meruntuhkan uh, faham maksum Para, para nabi itu. Jadi ini yang yang ditegaskan oleh Abah Nifah dan kita tak tidak perlu uh, melihat ini sebagai dua kenyataan yang bertentangan antara satu sama lain. Bahkan sebagaimana yang kita huraikan tadi, kenapa para ambiak yang diceritakan telah terlibat dengan perkara-perkara yang disebut sebagai zalat wal khataya ini sebagai kesilapan dan kesalahan-kesalahan yang tidak disengajakan ini kenapa mereka beristighfar kenapa mereka bertaubat tadi kita dah huraikan kerana ketinggian makam dan kedudukan mereka di sisi Allah s.w.t. kerana kesilapan kecil bagi mereka yang dekat dan hampir kepada Allah dirasai oleh mereka itu sebagai sesuatu yang besar dan berhak dan patut mereka memohon keampunan dan bertaubat kepada Allah s.w.t. Jadi ini suatu keadaan yang umum yang kita boleh uh, lihat dan baca dalam tradisi kita. Jadi yang penting yang ditegaskan oleh Abah Hanifah di sini ialah tentang sifat Nabi, sifat para ambia itu adalah maksum dan mereka maksum daripada apa dan ditegaskan bagaimana uh, maksum itu sebelum dan selepas mereka dibangkitkan sebagai Nabi. Dan ini dapat yang dibaca dalam syarah-syarah yang menghuraikan kenyataan Abu Hanifah ini. Jadi demikian uh, mukadimah kita ataupun uh, perbahasan dasar kita tentang persoalan Nabi dan kenabian dalam akidah. InsyaAllah dalam pertemuan akan datang kita akan membaca catatan ataupun kenyataan Abu Hanifah berkaitan dengan iman kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi taufik wal hidayah. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته